cannot deny the fact that ada banyak negeri Melayu yang merasa terhutang budi terhadap PN, dan adakah ini satu cabaran untuk pribumi dan Pakatan Harapan? Ya, dia terhutang budi kepada BN, bukan BN Najib. Dia orang tahu beza antara Najib dengan previous BN. Under four prime ministers, Tunku, Tun Razak, Tun Hussein, saya pun, lain daripada Abdullah dengan Najib. Dulu level of corruption taklah seperti begini. Sini sekarang ini kita dapati the head of government is the most corrupt person. Tun, nah, adakah Tun dulu Tun menggambarkan DAP sebagai parti yang cabernis apa semua, sekarang Tun nak betulkan persepsi itu, sejauh mana kesukaran untuk meyakinkan semula orang Melayu bahawa DAP sebenarnya adalah yang bukan seperti yang Tun gambarkan dulu? Ya, pada mulanya DAP adalah parti Cina. Dia meniru PAP di Singapura. Tetapi dia setelah beberapa kali pilihan raya, dia dapati bahawa dengan sendirinya DAP tak boleh menang, tak boleh mempengaruhi kerajaan. Sebab itu dia sanggup kerjasama dengan parti-parti, walaupun parti PAS dia biasa kerjasama dengan. Jadi untuk ini dia kena moderate sikit pandangan dia. Kalau pada mulanya dia very Chinese, dan sekarang ini dia lebih mirip kepada more Malaysian. Kepentingan Melayu, India semua dia ambil kira. Ini tak berlaku dalam MCA, ini berlaku dalam DAP. Jadi DAP yang ditubuh selepas perpisahan antara Malaysia dengan Singapura tak semacam dengan DAP sekarang. DAP sekarang more realistic. Dia sedar bahawa tanpa kerjasama dengan parti-parti Melayu, DAP akan menjadi parti lawan yang tidak langsung berkesan. So sekarang ni macam PAS gambarkan DAP sebagai bakal menjadi dominasi dalam semua tu. Adakah tu percaya akan mempengaruhi pengundi Melayu misalnya? Itu cara propaganda dia orang lah, nak menakutkan orang Melayu kepada DAP. Tetapi orang Cina di Malaysia ini cuma 26%. Dan kalau kita kira kawasan bandar, kawasan luar bandar, kawasan luar bandar lebih banyak daripada kawasan dalam bandar di mana orang Cina DAP boleh bertanding. Sebab itu dalam pilihan raya, walaupun popular votes terdapat kepada parti lawan, tetapi kawasan jumlah kawasan dan wakil rakyat didapati oleh BN. Jadi itu disebabkan kalau orang Cina dia sendirian dia tak boleh menang, dia kena ada beli komponen. Dan sekarang ini DAP bekerjasama rapat dengan Amanah, dengan Pribumi dan juga dengan Keadilan, kerana dia adalah 1/4 saja daripada jumlah wakil rakyat daripada 222 kawasan pilihan raya, DAP cuma boleh bertanding tak lebih daripada 55. Dia tak boleh menang 55 pun, dia menang dekat 40-30 ni. Just to go back on the Hak Bumi Putra tu. So are you saying that bawah kerajaan Pakatan Harapan, Hak Istimewa Melayu akan dikekalkan seperti ada sekarang? Ya, kita akan kekalkan. Tetapi kita kena ambil kira juga kepentingan kaum-kaum yang lain. Kita tidak ingin samun apa yang dimiliki oleh bukan Bumi Putra untuk memperkayakan orang Bumi Putra. Itu dasar kita sejak dahulu lagi.